Salam hormat, kembali lagi bersama kami di JDT Selamanya. Pemain pertahanan Chonburi FC Junior Estal dijangka akan kembali ke Liga Malaysia untuk menyertai pasukan Johor Darul Takzim. Menurut laman sosial daripada Thailand, difahamkan kelab Johor Darul Takzim antara yang menunjukkan minat untuk membawa kembali Junior Estal ke pasukan Harimau Selatan itu. Junior Estal sebelum ini pernah beraksi di Liga Malaysia bersama pasukan Sarawak dan menyertai Johor Darul Takzim pada tahun 2015 sehingga tahun 2018. Dan beliau juga pernah beraksi bersama pasukan JDT2 selama semusim. Beliau menyertai pasukan Liga Thailand Chonburi FC pada tahun 2021 di mana beliau berjaya membuat 30 penampilan serta menjaringkan 2 gol di Liga Thailand. Sehingga kini, pasukan Chonburi FC berada di kedudukan kelima dalam Liga Utama Thailand ketika ini. Dan dengan jumlah minit permainan yang baik, pasti bakal memberi impak buat pasukan Johor Darul Takzim untuk mendapatkan kembali hikmat pemain kebangsaan itu. Sebelum ini, Junior juga berjaya memikat hati pengendali pasukan kebangsaan Harimau Malaya, khususnya ketika Coach Tan Cheng Ho menjadi jurulatih pasukan kebangsaan ketika itu.